Usulan prestasi buruk Kelantan dalam Liga Super selepas 9 perlawanan, pemilik pasukan Norizam Tukiman atau Zam Saham bersedia melaksanakan rombakan besar-besaran terhadap pasukan ini bagi memastikan pasukan bimbingan Frank Bernhards itu dapat bangkit untuk baki kempen Liga musim ini. Langkah tersebut bakal dilakukan selepas Zam Saham mengadakan sesi perbincangan dengan barisan jurulatih dan pengurusan kelab termasuk Bernhards, Rezal Zamberi Yahya dan Kusmaini Nor Rusli. Ini kerana pemain-pemain sedia ada ketika ini tidak mempunyai kualiti untuk bersaing dalam Liga Super. Pasal prestasi kita keluarkan pemain dan masukkan lebih ramai pemain berkualiti Liga Super di putaran kedua. Jangan risau, saya tidak duduk diam, saya buat kerja, usaha terus sampai berjaya, katanya dalam satu hantaran di Facebook. Zam Saham turut mengakui, barisan pemain The Red Warriors yang dipilih sebelum ini atas nasihat ejen dan barisan kejurulatihan, tetapi beliau juga sedang belajar dari segi soal pengambilan pemain bagi memastikan perkara ini tidak berulang lagi. Sebaik hantaran berkenaan dimuat naik di Facebook, ramai memuji langkah yang diambil beliau sebagai satu langkah tepat ini kerana, sebelum sesebuah pasukan dibentuk, perbincangan perlu diadakan dengan barisan kejurulatihan bagi menentukan pemain mana yang patut direkrut. Justeru, ramai penyokong Kelantan berharap menjelang tertingkap perpindahan kedua pada Jun ini, TRW sudah mempunyai idea pemain-pemain mana patut direkrut untuk membentuk pasukan yang lebih mantap.